Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai, apa khabar semua? Hari ini kita akan sambung lagi mata pelajaran sejarah tahun 6. Ulang kaji sejarah tahun 6, unit 9, pemimpin negara yang kusanjungi, tajuk Tanpok Pentadbiran Negara dan Tugas Perdana Menteri, ya. Tanpok Pentadbiran Negara dan Tugas Perdana Menteri. Jadi standard kandungan 12.3 pemimpin negara. Standard pembelajaran 12.3.1 menyatakan sejarah kewujudan jawatan Perdana Menteri. 12.3.2 menjelaskan bidang tugas Perdana Menteri. Seterusnya kenegaraan 12.3.5 menilai ciri-ciri kepimpinan berwibawa yang menjadi kebanggaan masyarakat. Tampuk Pentadbiran Negara. Perdana Menteri merupakan Ketua Kerajaan Malaysia. Jawatan Perdana Menteri telah wujud dalam beberapa kerajaan Melayu pada masa dahulu. Jawatan tersebut digunakan apabila negara kita mencapai kemerdekaan sehingga hari ini. Seterusnya, pada 27 Julai 1955, pilihan raya Majlis Perundangan Persekutuan telah diadakan. Pilihan raya ini diadakan sebagai langkah ke arah berkerajaan sendiri Persekutuan Tanah Melayu. Berkerajaan sendiri merupakan proses mentadbir negara oleh orang tempatan sebelum mendapat kemerdekaan. Dalam pilihan raya tersebut, Parti Perikatan yang terdiri daripada United Malays National Organization, UMNO, Malayan Chinese Association, MCA, dan Malayan Indian Congress, MIC, telah memenangi 51 daripada 52 kerusi yang dipertandingkan. Seterusnya, kemenangan tersebut telah membolehkan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj selaku Ketua Parti Perikatan pada masa itu dilantik sebagai Ketua Menteri. Pada 31 Ogos 1957, Persekutuan Tanah Melayu telah mencapai kemerdekaan. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj telah dilantik sebagai Perdana Menteri. Jadi pada 31 Ogos 1957, Tunku Abdul Rahman dilantik pula sebagai Perdana Menteri. Jawatan Perdana Menteri ini telah dikekalkan selepas pembentukan Malaysia pada tahun 1963 dan diteruskan sehingga hari ini. Terusnya kita lihat tugas Perdana Menteri. Perdana Menteri dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Perdana Menteri menjalankan tugas mentadbir negara bagi kemakmuran bersama. Kita sebagai rakyat yang prihatin perlulah sentiasa memberi sokongan kepada Perdana Menteri agar beliau dapat menjalankan tugas dengan lancar demi kesejahteraan rakyat. Bila kita lihat satu persatu tugas Perdana Menteri, yang pertama, penasihat kepada Yang di-Pertuan Agong. Perdana Menteri akan menasihati Yang di-Pertuan Agong dalam hal ehwal pentadbiran negara. Kita lihat gambar Perdana Menteri bersama Yang di-Pertuan Agong. Seterusnya, tugas Perdana Menteri ialah pengiring Yang di-Pertuan Agong. Perdana Menteri akan mengiringi Yang di-Pertuan Agong dalam mesyuarat Majlis Raja-Raja Melayu. Seterusnya, sebagai Ketua Kabinet, Perdana Menteri menjalankan pentadbiran negara bersama-sama dengan
menteri. Kita lihat Perdana Menteri sedang berbincang dan bermesyuarat bersama-sama dengan menteri. Seterusnya, tugas Perdana Menteri ialah pengerusi mesyuarat kabinet. Perdana Menteri akan menjadi pengerusi mesyuarat kabinet bagi membincangkan dasar-dasar negara. Kabinet merupakan badan eksekutif yang membuat dasar negara yang dianggotai oleh menteri dan dipengerusikan oleh Perdana Menteri. Lihat gambar di sini, Perdana Menteri sedang mempengerusikan mesyuarat kabinet bersama para menteri. Seterusnya, perancang dan penyelaras dasar negara. Perdana Menteri akan merancang dan menyelaras semua dasar negara. Ini ialah gambar Perdana Menteri kita yang terkini. Baik, menjaga kebajikan rakyat. Perdana Menteri juga mempunyai tugas untuk meningkatkan taraf hidup rakyat. Kita lihat di sini gambar Perdana Menteri sedang melawat rakyat. Mereka berbincang untuk meningkatkan taraf hidup rakyat di seluruh negara. Baiklah, seterusnya, untuk lebih faham lagi tentang apa yang telah kita pelajari pada hari ini, sama-sama kita cuba jawab soalan latihan. Baik, soalan yang pertama di sini, Perdana Menteri dilantik oleh, pilihannya ialah A, Yang di-Pertuan Agong, B, Sultan, C, Menteri-Menteri, dan D, Raja-Raja Melayu. Jadi jawapan yang paling tepat ialah Yang di-Pertuan Agong. Jadi Yang di-Pertuan Agong merupakan orang yang melantik Perdana Menteri. Seterusnya, soalan yang kedua. Berikut merupakan tugas Perdana Menteri kecuali A. Pelaksana Dasar Negara, B. Pengerusi Mesyuarat Kabinet, C. Pengiring Yang di-Pertuan Agong, dan D. Pengutip Hutang Negara, yang mana merupakan tugas Perdana Menteri kecuali. Ya, kecuali D. Ya. D bukannya tugas Perdana Menteri. Baik, soalan yang ketiga. Bilakah Perdana Menteri akan mengiringi Yang di-Pertuan Agong? Ya, semasa mesyuarat bersama Perdana Menteri, atau B, semasa mesyuarat Majlis Raja-Raja, atau C, semasa hari jadi Yang di-Pertuan Agong, dan D, semasa Yang di-Pertuan Agong melawat keluar negara. Yang mana satu jawapan paling tepat? Ya, inilah jawapannya, iaitu semasa mesyuarat Majlis Raja-Raja. Seterusnya, soalan yang keempat. Antara yang berikut, yang manakah bukan ciri-ciri kepimpinan Perdana Menteri? A. Berpandangan jauh, B. Pemalu, C. Bertanggungjawab, D. Mesra rakyat. Jadi yang mana bukan ciri-ciri kepimpinan Perdana Menteri? Jawapannya ialah ya, B, pemalu. Perdana Menteri bukannya seorang yang pemalu kerana beliau sentiasa bersedia berhadapan dengan rakyat dan juga para pemimpin sama ada di dalam atau di luar negara. Seterusnya, soalan yang kelima, apakah tujuan Perdana Menteri dijadikan sebagai pengerusi mesyuarat kabinet? Pilihannya A. Membincangkan tugas Yang di-Pertuan Agong, B. Membincangkan masalah hutang menteri, C. Membincangkan dasar-dasar negara, dan D. Membincangkan tentang pertahanan negara. Kita lihat jawapannya. Ya, jawapannya ialah C. Membincangkan dasar-dasar negara. Jadi itu ialah
tujuannya Perdana Menteri dilantik sebagai pengerusi mesyuarat kabinet. Baiklah murid-murid, nampaknya sampai di sini dahulu pelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid telah faham dan dapat menjawab soalan dengan baik sekiranya diberikan soalan. Jadi sampai di sini dahulu. Sekian, terima kasih dan selamat belajar. Semoga kita akan berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Okay, sampai di sini dahulu. Bye. Jumpa lagi.